Isi bamboo climbing ni support kasasa ada apa? Aku sih tengah kain nasi participants di mana tim yang sih. Asali gay bay re, asali gay bay re. Asali, asali. Pula tak mela. Asali ah, asali tu lo. Siapa kau yang ada? Tinggi mana dia? Hey, tinggi mana lo? Kami ni. Chinga, güey.